أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Demi matahari dan sinarnya di pagi hari, demi bulan apabila dia mengiringi, demi siang apabila dia menampakkan diri, demi malam apabila dia nutupi, demi langit dan seluruh binaannya, demi bumi serta amparannya, demi jiwa serta kesempurnaannya. Dia Allah mengilhamkan sukma kefasikan dan ketakwaan. Sungguh beruntung yang mereka mensucikannya. Sungguh rugi orang yang mengotorinya. Tuan Imam, pimpinan surau dan masjid, tuan-tuan guru, ibu-ibu, bapak-bapak, saudaraku yang dikasihi Allah, saudariku yang disayangi Nabi. Syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa taala memperpanjangkan umur kita. Diketemukan lagi saya dengan tuan-tuan di majelis yang cukup diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika ini berjuta-juta malaikat berada di sekeliling kita memohon doa, memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala atas kesilapan, kesalahan, dosa kecil dan besar kita yang kita lakukan di sepanjang sebelum Ramadan al-Mubarak. Syukur alhamdulillah. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi. Inilah satu surah dikatakan surah Asy-Syams. Inilah satu-satunya surah Allah Subhanahu wa taala sumpah 11 kali. Inilah satu surah yang banyak kali Allah sumpah. Wal 'asr demi masa sekali sumpah. Wad duha demi waktu dua sekali. Wad-tin waz-zaitun dua kali. Tapi ayat ini 11 kali Allah sumpah. Demi matahari dan sinar, demi bulan apabila dia mengiringi, demi bulan ketika kamu menghitung waktunya, demi siang kamu cari rezeki, demi malam kamu tidur rehat, demi langit yang mencurahkan air, demi langit yang menentukan peredaran seluruh galaksi-galaksi, demi bumi yang kamu cucuk tanam, demi bumi kamu cari rezeki. Seketahuilah kami tiupkan roh kami, roh yang suci itu, roh yang kudus itu, yang tanpa berdosa itu, cukup beruntung bagi mereka yang mensucikan jiwa mereka, cukup rugi bagi mereka yang mengotorinya. Saudara dan saudariku yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, hari ini kalau kita beli kereta baru, saya ingat 1 minggu 5 kali cuci. Kalau kereta baru, kalau kita dapat pakaian baru, gosok-gosoknya nih. Kalau dapat istri baru 23, 26, 27, jaga bini istri baru. Ini apa yang kita jaga adalah kulit kita, lahiriah kita. Tapi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata apa? Allah tidak melihat apa yang kamu pakai, Allah tidak melihat rupa parasmu, Allah tidak melihat itu, tapi Allah melihat hatimu. Di hari kiamat datang 3 golongan manusia, saudara. Di hari kiamat datang 3 golongan manusia, antara mereka dermawan yang berderma untuk agama Allah kononnya. Tapi bila dikata kenapa kamu derma, dia jawab kepada Allah, aku derma karena kamu. Allah kata kamu pendusta. Kamu derma kerana kamu nak dilihat orang dan dikatakan penderma.
Yang cek besar-besar tu. Tayang TV dia cek besar-besar. Datang lagi seorang ilmuwan, ceramah sini, ceramah sana. Keluar fatwa sini. Dia dikelari sebagai alim di kalangan masyarakat pokok sunnah. Mungkin dikelari oleh masyarakat tasik urdu alim sungguh. Bila sampai hari kiamat Allah kata kamu berdosa. Kamu nak dipanggil orang sebagai orang alim, bukan kamu lakukan kena aku. Datang seorang syahid pada hari itu mati kena agama katanya. Allah kata kamu berdusta. Kamu mati bukan kena syahid. Kamu mati supaya kamu dipanggil pahlawan. Nampak? Tuan-tuan? Betapa pentingnya hati ini perlu digilap, digosok, dibasuh, dibersihkan daripada sisa-sisa dunia yang menipu. Saudaraku yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, ini tempat Allah melihat. Kata peribahasa Melayu, rambut sama hitam, hati belum tentu sama. Hati kita tak tahu, siapa pun tak tahu. Allah Rabbul Jalil yang tahu. Tuan-tuan dah fikir apa, saya pun tak tahu. Saya dah fikir apa, tuan-tuan pun tak tahu. Tapi inilah tempatnya diturunkan nikmat hidayah. Saudaraku yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, kalau madu itu ada rasa manisnya, kalau gula itu ada rasa manisnya, iman mesti ada rasanya. Kalau konser, kalau bola sepak lawan Negeri Sembilan dengan Kedah, kita mampu bayar RM200 tiket duduk depan tengok bola. Manislah tu. Kalau konser Mawi, anak-anak remaja berubuk-ubuk queue panjang nak masuk konser. Tapi nak main drama, anak-anak muda tak tahu dah ke mana. Yang tinggal bakal jalan-jalan jenazah. Pasal apa? Yang jalan-jalan jenazah dia tak ada apalah di dunia ini. Dia nak rock pun sudah terlambat, dia nak rempit pun sudah terlambat. Yang tunggu kubur. Bila kubur hampir dekat, baru dia faham hakikat dunia ini. Orang muda belum faham hakikat dunia ini. Nabi SAW gambarkan dunia ini kepada para sahabat. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, Nabi SAW gambarkan dunia ini dan nilai dunia ini. Umpama jari ini dicelupkan ke dalam laut, di ujung jari itu ditikan air, itulah nilai dunia, kata Nabi SAW. Nilai dunia. Nabi bertanya kepada sahabat Nabi di Madinah, ya sahabatku, ada seekor bangkai keldai, maukah kamu aku beri percuma? Para sahabat kata, ya Rasulullah kami tak nak. Tak apa, ambil lagi seekor bangkai keldai. Sahabat kata, tak nak ya Rasulullah. Nabi kata, itulah nilai dunia yang kamu cari. Tuan-tuan, cuba kita tengok satu benda, apa kata Nabi SAW memang benar. Ikut saintifik cukup benar, tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi. Cuba kita tengok ini. Slide ini, tuan-tuan. Tuan-tuan cuba tengok di mana kita. Tuan-tuan, saya nak tuan-tuan tengok ini gambar betul-betul. Di mana kita? Jom kita keluar dari alam dunia ini sebentar. Melihat di mana kita. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, ini dia bumi. Ini bumi kita dalam alam cakrawala ini. Ini bintang lain, Neptune, berhenti di sini. Tuan-tuan tahu tak, daripada bumi sampai ujung planet ini, kalau naik kereta Proton Saga dengan kelajuan 100 km daripada bumi sampai ujung planet, akan makan masa 10.000 juta tahun baru sampai planet ujung.
Macam mana tuan-tuan? Ini baru satu galaksi, satu alam dikatakan Bima Sakti. Kita berada di alam ini dan bumi kita di situ. Kalau naik Proton Saga ke ujung planet itu akan makan masa 10.000 juta tahun baru sampai. Lah jauhnya. Tuan-tuan coba tengok lagi. Ini bintang yang lagi satu. Ini planet Jupiter lebih besar. Matahari 1,3 juta kali lebih besar dari bumi. Datang planet lain yang lebih besar dari matahari. Datang planet lain lagi besar. Datang planet lagi satu lagi besar. Dikatakan red giant. Ini semua planet-planet ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang lebih besar dari matahari, lebih besar. Lagi besar. Ini baru dalam satu galaksi. Datang red supergiant lagi besar. Dan ini antara yang terbesar. Ada lagi. Coba tengok tuan-tuan, inilah dikatakan bintang yang paling besar. Kalau naik kapal terbang, di mana bumi kita tuan-tuan? Coba kita tengok bumi kita di mana? Itulah bumi kita. Macam satu titik di alam maya pada. Dan kalau naik kapal terbang untuk mengelilingi bintang ini dengan 900 km, mengelilingi bintang terbesar itu, akan makan masa, tuan-tuan tengoklah, 1100 tahun baru sampai balik. Ini dia. Dan ini baru dalam satu galaksi berbanding dengan galaksi yang lain. Tuan-tuan, macam mana kita, di mana kita? Di mana kita tuan-tuan? Dalam galaksi ini kita baru dalam kita punya alam yang ada 9 planet. Baru satu titik dalam alam maya pada ini. Kata orang putih yang teropong dengan satelit, ada 200 bilion galaksi. Dan setiap galaksi ada 100 bilion bintang-bintang. Mana nak kira? Komputer paling canggih meletup. Tuan-tuan, Allah, orang putih yang kaji, sebab kita yang kaji, tapi orang putih kaji, dia kata ada 200 bilion galaksi. Setiap galaksi ada 100 bilion bintang-bintang. Umpama apa tuan-tuan? Kiralah semua pasir-pasir di dunia, kiralah semua pasir-pasir di dunia, di tepi pantai, di padang Sahara, di gurun Sahara, kira pasirnya, bintang-bintang di langit lebih dari pasir-pasir yang tuan-tuan kira. Boleh kira tak? Boleh pikir tak? Tapi di sisi Allahu Rabbul Jalil Jalaluh, seluruh ciptaan ini, kata Nabi, seperti sebutir cincin yang dilemparkan di dalam padang pasir, dan padang pasir itu adalah kursi Allah. Macam mana tuan-tuan? 200 bilion galaksi. Setiap galaksi ada 100 bilion bintang-bintang. Sejauh satu luas yang beribu-ribu batu, beribu-ribu tahun baru sampai ke penjuru dunia. Di sisi Allah adalah sebutir cincin, dilemparkan ke padang pasir, dan padang pasir itu kursi Allah. Allahu Akbar. Tuan-tuan, di mana kita? Dalam alam ini di mana kita? Kalau Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan membandingkan kemuliaan kita pada saiz kita, maka sudah tentunya kita tidak ada nilai. Itu yang Nabi katakan, demi Allah, tidaklah dunia ini dibandingkan dengan akhirat seperti satu titisan air yang di ujung jarinya berbanding dengan akhirat yang seluas lautan. Tadi Imam ada baca dalam surah Al-Tir, bal tusiruna al-hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi sufi ula sufi Ibrahim wa Musa. Kamu mengejar dunia yang sementara, tapi di sisi akhirat, di sisi Allah, akhirat kekal abadi. Tuan-tuan dan perempuan yang dikasih Allah lagi disayangi Nabi, satu penyakit hati yang tidak ada ubat, satu penyakit hati yang tidak ada ubat. Kalau ada demam, kita ada ubat Panadol, betul. Kalau sakit perut, kita ada pil Citekon, betul. Kalau sengat perut, kita ada Ino, betul. Tapi
Tapi kalau penyakit kedekut, apa ubatnya? Kedekut. Pi haji pun dipanggil haji batil. Ini penyakit. Bila dikatakan infak untuk jalan Allah, tangan bergetar. Tangan macam kena apa? Kena apa? Sawan. Tapi suruh belanja, tengok Engostan, lancar. Jom kena satu kopi dengan 2 batang rokok, lancar jalan. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Allahu akbar. Inilah manusia yang telah dibuka hijab tentang dunia ini. Inilah manusia yang telah buka hati hidayah mereka untuk melihat dunia ini betapa kecilnya berbanding dengan akhirat. Dalam perang Tabuk menentang Romawi, baginda sallallahu alaihi wasallam minta sedekah, minta bantuan para sahabat. Semua sahabat memberi. Talha bin Ubaidillah, Umar Al-Khattab. Bila datang Abu Bakar As-Siddiq, dia korbankan seluruh hartanya untuk membela agama Islam. Ketika itu Nabi rasa begitu susah hati. Nabi bertanya kepada Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Abu Bakar, apa yang kamu tinggalkan untuk keluargamu ya Abu Bakar?" Apa kata Abu Bakar As-Siddiq kepada Rasulullah? "Aku tinggalkan Allah, aku tinggalkan Rasul kepada keluargaku, saudara." Bolehkah kita korban macam itu di zaman ini? Tapi Abu Bakar As-Siddiq korbankan seluruh hartanya. Saya dah bawa berita gembira kepada tuan-tuan di Tasik Lubuk. Saya bawa satu berita gembira, tuan-tuan tak akan sangka 2 tahun sudah tuan-tuan sumbang hari ini telah menjadi pokok. Tuan-tuan tak tahu, tetapi tuan-tuan sedang dapat pahalanya. Tuan-tuan nak tengok apa berita baik itu? Inilah berita baik. Dua tahun sudah saya datang ke sini tuan-tuan di Masjid Lama. Saya ada kempen untuk bangunan ini. Betul tak tuan-tuan? Masih ingat kan tuan-tuan? Siapa masih ingat lagi? Saya yakin masjid ini ada bagi sumbangan. Saya yakin. Setuju pengurusi? Ada. Walaupun kita tak berjaya beli bangunan ini, tapi kita dapat sewa bangunan ini. Hari ini inilah hasilnya. Ini auditorium yang 85 orang boleh duduk. Dalam masa 3 tahun akan datang, kita bakal melahirkan pendakwa-pendakwa Islam yang bakal jawab tuduhan-tuduhan pendakwa Kristen. Amin ya rabbal alamin. Dalam masa 3 tahun insya-Allah kita akan lahirkan pendakwa-pendakwa yang akan mampu berdakwah kepada seluruh umat manusia. Ini adalah tempat pengajian saudara baru, bilik mesyuarat, bilik kanak-kanak. Ini pejabat di atas, ini taman di atas. Selepas kuliah, selepas mengaji, naik atas kita sembahyang di taman. Dan taman ini pun dah siap. Dan aktiviti pun dah jalan 4 bulan ini. Dalam 4 bulan ini tuan-tuan sudah ada 5 syahadah. Perempuan Jerman inilah syahadah pertama kami di bangunan ini. Apa maksudnya? Tuan-tuan yang sumbang dulu sekarang sudah jadi pokok. Ini di dunia. Belum lagi Allah nak tunjuk ganjaran yang tuan-tuan bagi dulu di akhirat. Tuan-tuan, tadi saya ada program di Pulau Pinang. Saya hampir batalkan tazkirah di sini. Hampir. Tapi saya berkekas datang juga. Tahu apa saya tuan-tuan? 1 tahun sekali yang saya dapat main sini. Dan saya nak tunjuk berita gembira kepada tuan-tuan. Sumbangan tuan-tuan yang beri pada 2 tahun sudah tidak disia-siakan, malah dimanfaatkan dengan berbagai-bagai aktiviti di bangunan ini. Dan alhamdulillah, doakanlah, sudah 4 bulan beroperasi, banyak program mula dijalankan, dan 5 syahadah. Ini merupakan hasil
baru-baru ini kerajaan Malaysia membelanjakan 22 bilion dan 22 bilion untuk beli senjata api. Kalau cakap Malaysia marah, jangan takut. Baru-baru ini Saudi Arabia belanja 90 bilion wang USD, lebih kurang 300 bilion Malaysia beli senjata api oleh kerajaan Saudi Arabia. Tahu apa itu bilion? Tuan kira pun tak boleh kira. 1 bilion sudah cukup untuk satu penuh satu surau duit. Buka-buka semua duit, bukan tempat ibadah. Macam tu punya banyak. Malaysia belanja 22 bilion beli senjata api. Saudi Arabia belanja 90 bilion wang Amerika untuk beli senjata api. Kalau wang itu diberikan kepada saya, demi Allah, saya akan buka masjid, hospital, pusat dakwah di setiap negara di seluruh dunia. Sampai 7 keturunan. 90 bilion dolar, 22 bilion. Berapa ramai orang miskin di Tasik Gelugok. Dan tahun ini insyaAllah kita akan agih, kita akan buat bagi zakat. Jangan tabung zakat. 85 juta negeri Pulau Pinang 1 tahun dapat zakat. Berapa? Bagi guru-guru untuk mengajar antin on banding pun, kata mereka. Saya kata ke mereka, panggillah Cina masuk Islam. Itu bukan kerja kami. Pegang juga kuasa agama. Tuan-tuan tahu tak tuan-tuan, di Indonesia daripada tahun 2006 sampai sekarang, dari 2006 sampai sekarang di Indonesia, tiap-tiap tahun 2 juta orang Islam dimurtadkan masuk Kristian. Tuan-tuan, saya ulangi, ini fakta. 21.000 pulau di Indonesia, 21.000 pulau. Setiap tahun 2 juta umat Islam dimurtadkan oleh Kristian. Antara sebab mereka masuk Kristian kerana kefakiran, kerana kemiskinan. Kalau wang zakat, kalau boleh betul-betul diagihkan tanpa menabung, kita boleh selesai masalah orang miskin di Indonesia. Cuba tuan-tuan bayangkan 1 tahun dunia Islam 52 negara memberi zakat. Masalah Indonesia lama sudah selesai. Masalah dakwah kita pun ngemis. Hari ini di Pulau Pinang, di 2 tempat, Kampung Melayu, Refuge dan Padang Tembak, 2-3 kampung Melayu dijadikan anak angkat gereja. Tiap-tiap bulan beras, susu, anak-anak mereka diberi tuition. Ini kebenaran. Saya bimbang, kalau kita tidak pegang pada tali Allah, kalau kita tidak kuatkan iman kita, kalau kita tidak berjihad memperjuangkan agama Allah, apa nasib generasi baru kita? Hari ini pendaya Kristen di Malaysia yang datang dari Amerika, Korea, berani pergi rumah ke rumah, berani jumpa orang miskin di tengah jalan, ajar mereka masuk Kristen. Apa kita nak buat? Apa kita nak buat? Marah, lompat, perang. Tuan-tuan, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu korbankan seluruh hartanya untuk meninggikan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang saya bacakan tuan-tuan tadi, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Bila hati ini bersih, bila hati ini sudah lapang, baru hidayah Allah akan datang tuan-tuan. Kalau gelas ini masih penuh, bolehkah tuan air lagi? Tak boleh. Dia kena kosongkan gelas ini. Kalau hati ini penuh dengan hasad dengki, penuh dengan penyakit kedekut, penuh dengan penyakit amarah, penuh dengan penyakit riak, penuh dengan penyakit dendam,
penuh dengan penyakit iri hati, penuh dengan hati yang suka mengumpat, suka mengfitnah. Bolehkah rasa kemanisan iman? Saudara, Nabi SAW 13 tahun Nabi tarbiyah para sahabat. Nabi tarbiyah para sahabat, Nabi didik hati para sahabat. Apa kata Nabi? Dalam anak Adam itu ada seketul daging. Kalau bersihlah daging itu, bersihlah seluruh jasadnya. Kalau kotor daging itu, kotorlah jasadnya. Ya Rasulullah, apakah daging itu? Nabi jawab, qalb, hati. Bila hati ini telah dibersihkan, tuan-tuan, Allahu Akbar, Allah pantulkan nur hidayah, Allah pantulkan kemanisan iman, Allah pantulkan kekuatan jiwa. Biar miskin harta, jangan miskin jiwa. Tuan-tuan dan puan yang dikasihi Allah lagi disayangi Nabi, para sahabat asalnya hamba abdi, para sahabat asalnya budak-budak suruhan, tapi mereka dididik Nabi di madrasah Rasulullah. Walaupun mereka miskin, walaupun mereka hamba, tuan-tuan, mereka menumbangkan empire Parsi dan Romawi. Sudah lupakan saudara, perang Badar siapa jumlah kecil, siapa jumlah besar? Umat Islam lemah, jumlah kecil, jumlah berbanding dengan Quraisy 1000 orang. Siapa menang perang itu, tuan-tuan? Di 17 Ramadan Al-Mubarak, siapa menang perang Badar? Walaupun kecil jumlah, tetapi umat Islam menang, saudara. Kenapa? Sebab jiwa mereka telah dibasuh Rasulullah untuk melihat akhirat itu kekal abadi, untuk melihat dunia ini kecil. Inilah para sahabat yang cintakan mati. Hari ini kita di Burma dibakar. Allahu Akbar. Di Burma kita dibunuh, di Rohingya kita dihalau dan dicincang, dibakar, di Irak dan Afghanistan kita dijajah, Palestina dijajah. Kalau umat Islam 1,6 bilion manusia kumpul di tebing Palestina dan ludah kepada Israel, Israel akan tenggelam. Tak payah beli senjata 22 bilion. Kalau umat Islam boleh jalan ke tebing Palestin, 1,6 bilion umat Islam ludah kepada tanah Israel, tanah Israel akan tenggelam. Betul tak betul? Jangan ludah ambil satu putih batu, baling saja ke Israel, dia jadi bukit di Israel. Betul? 7 juta Yahudi pegang dunia hari ini. 1,6 bilion umat Islam tak boleh buat apa. Apa kata Nabi SAW? Persaudaraan umat Islam ini Nabi gambarkan seperti satu badan. Kalau sakit sebagian badan, maka sakitlah seluruh badan. Betul tak? Sahih Imam Muslim Bukhari. Ada tak kalau mata sakit, mulut kata itu kaki mata yang sakit, bukan mulut aku yang sakit. Ada. Kalau telinga sakit, pukul tengah malam, badan kata aku nak lena yang sakit. Ada. Kalau perut sakit, senang perut, senang. Kaki kata aku tak nak pergi tandas. Haknya hal lah tu. Boleh. Nabi gambarkan persaudaraan umat Islam seperti satu tubuh badan. Kalau sakit sebagian badan, maka sakitlah seluruh badan. Apabila sahabat-sahabat kita dibunuh di Yala, di Patani, di Burma, di Thailand, di Filipina, ada juga orang Islam kata apa? Oh, ini adalah urusan negara mereka, tak ada kaitan dengan Malaysia. Pernah dengar tak? Mereka inilah tak kenal Islam. Puak-puak ini kita lantik jadi pemimpin negara. Nabi kata apa? Kalau dia sakit sebagian badan, maka sakitlah seluruh badan. Kalau sakit saudara kita di Thailand, kita sakit. Sakitnya saudara kita di Burma, kita sakit. Hari ini Nabi kata umat Islam dilanda satu penyakit. Apa itu penyakit ya Rasulullah? Bukan penyakit kusta, bukan penyakit HIV, tapi penyakit wahan, cinta dunia, takut mati. Para sahabat cinta mati, tak heran dunia. Hari ini kita cinta
cinta dunia, takut mati. Apa nasib kita hari ini? Kita diterajang, dilanya, dihina, dihalau, dibakar, dibunuh. Allahu Akbar. Tuan-tuan coba renung di Asia Tenggara. Satu negara yang masih selamat daripada ancaman kafir adalah bumi Malaysia. Tuan-tuan, cuba tengok Thailand apa jadi dengan nasib saudara kita. Cuba tengok nasib saudara kita di Burma, Kamboja. Cuba tengok nasib saudara kita di Filipina. Cuba tengok nasib saudara kita di Singapura. Cuba tengok nasib saudara kita di Indonesia. Apatah lagi di bumi-bumi orang putih. Kita diperhina dan diperkotak-katikkan. Melainkan bumi Malaysia, Allahu Akbar, masih tenang, masih tenang, masih tenang. Jangan lepaskan. Jangan lepaskan nikmat ini, saudara. Kalau tuan-tuan mereka tak mau perjuangkan agama Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala akan jadikan nasib kita seperti mereka di sana. Perjuangkan. 3 lagi 2 minggu tuan-tuan kita doa untuk sahabat-sahabat kita. Kalau kita tak mampu ulur apapun, walaupun kita tak mampu terus serta dalam jihad, kita doa di ujung-ujung Ramadan al-Mubarak. Ya Allah, Engkau muliakanlah agama Islam. Ya Allah, Engkau muliakanlah orang Islam. Engkau hancurkanlah musyrik. Engkau hancurkanlah musyrik, ya Allah. Tapi ada cara, tuan-tuan. Nak dampak bantuan Allah, dia kena ada syarat, tuan-tuan. Dia kena berjuang, mengeluarkan mazlumah, mengeluarkan daki-daki dalam hati, bersihkan hati ini. Tuan-tuan, kata Nabi SAW diriwayatkan oleh Sahih Muslim, apabila seorang doa, sahabat yang doa untuk sahabat lain tanpa diketahui oleh sahabat lain, para malaikat akan amin, amin, amin. Kita doa satu sama lain. Kalau sahabat kita lebih baik dari kita, kita minta Allah tambah rezeki dia. Jangan minta, ya Allah, dia ini lebih baik dari aku, Engkau hancurkan dia, ya Allah. Tuan-tuan, penyakit umat Islam Malaysia apa dia? PhD. Apa itu PhD? Pangkat apa? Doktoriat? Dah. Pangkat asal tinggi. Tuan-tuan, antara kita tak maju di bumi Malaysia ini bukan pasal apa. Kita ada semua, tapi hati tak ada. Hati tak ada. Kalau ada hati, tuan-tuan, kita boleh buat macam-macam untuk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi hati masih kedukut. Terima wang zakat, masih nak menabung, nak tunduk. Dia kami dah kutip 85 juta tahun ini. Masjid pun satu hal. Dapat bil tabung simpan dalam bank. Tunjuk statement kita tahun ini 50,000. Patutlah masjid darah aktiviti. Surau, bukan surau ni, surau saya di tempat sana darah aktiviti. Tapi ada statement 20,000. Tuan-tuan dah tahu dah, tuan-tuan, Kristian boleh datang, boleh bagi makan minum kepada anak-anak Melayu kita di reference Padang Tembak, dan mereka dibawa ke church untuk diajar tuition. Kalau mereka murtad, kita nak salahkan siapa? Kita nak salahkan Kristian? Wahai Nabi suruh kita jaga umat Islam, kebajikan umat Islam. Tuan-tuan fikir-fikirkanlah. Dan inilah berita gembira saya bawa tuan-tuan. Dan saya nak jemput tuan-tuan kalau datang ke Pulau Pinang. Ini saudara-saudara baru yang buka puasa baru-baru ini dengan kami. Kalau datang ke Pulau Pinang, tolong ziarah bangunan kami. Tuan-tuan, kalau datang ke Pulau Pinang, inilah alamatnya. Inilah alamatnya. Datanglah bila-bila pun. Melainkan hari Ahad kami cuti, hari lain kami buka. Datanglah, dan ada banyak buku-buku yang boleh tuan-tuan manfaatkan. Ada banyak DVD yang boleh dimanfaatkan. Datanglah tuan-tuan yang dikasihi Allah, lagi disayangi Nabi. Dan kita insya-Allah doakanlah. Kita bakal melahirkan 100 pendakwah. Insya-Allah kita nak perkasakan saudara baru. Berapa ramai saudara baru yang telah murtad selepas memeluk agama Islam. Sebab tidak ada pendoman, tidak ada bantuan, tidak ada follow up, tidak ada bimbingan. InsyaAllah tuan-tuan, kami dengan sumbangan tuan-tuan dulu, kami telah lengkap dan sempurna bangunan ini. Bila tuan-tuan datang ke Pulau Pinang, ziarahlah, ahlan wa sahlan. Dengan itu ribuan terima kasih kepada pimpinan surau, Tuan Iman yang sudi menjemput saya. Ingatlah tuan-tuan,
demi matahari, demi bulan, demi langit, demi bumi, demi seluruh ciptaan Allah. Allah sumpah, beruntung bagi mereka yang mensucikan jiwa mereka, rugi bagi mereka yang mengotorinya. Wa akhir da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.